Kau nak tengok sendiri masuk dalam rak. Dalam rak sawit. Saya dah tunjuk ni. Yang jaga Pantai Timur. Mujur tak belak Rin. Contohlah, contoh kalau Rin tu belak. Pi bapak ah memang geran lah. Kan? Ni, korang tengok lah. Dengan lencah. Faham tak? Dia tak ada istilah timur ke barat. Dengan tayar lencah dengan... Ada seorang geng kita terbalik puan kan? Ha. Ni. Ha, Acik nama dia. Dia lalu dalam rak. Tempat lecah. Terbalik puan. Korang tak faham benda ni. Aku yang rasa sendiri tau. Ha, terbalik kuan member. Berbola habis kasut, baju. Ha, terbalik kuan tu apa? Aduh, tadi suruh cakap KL. Aku cakap KL, korang tak faham. Terbalik kuan. Terbalik kuan ni, kita terbalik dengan keadaan tak tak sengaja. Macam mana nak cerita? Payah lah korang ni. Korang ni Kelantan sangat lah. Ha? Boleh tak jangan Kelantan sangat? Aku cakap ni umum. Orang KL boleh faham.